Okey, ni nak cerita musim tengkujuh di Bandar Kuantan. Di mana hujan hari ni daripada pagi sampai ke sekarang lah belum berhenti. Dan biasanya musim tengkujuh di Kuantan ni atau Pantai Timur lah memang biasanya akan sebabkan banjir lah. Kalau kita tengok hujan dia kadang-kadang sampai 3 minggu pun benar tanpa henti. Jadi nampak tahun ni hujan lebat. Dan kita haraplah tidak berlaku banjir besar. Dan pernah Bandar Kuantan lumpuh disebabkan banjir. Kita tengok suasana air mula dah bertakung tapi belum naik lah. Ini air bertakung. So di Kuantan ni adalah kawasan Indramayu Kota. Kita tengok sekarang ni hujan ni dikirakan daripada pagi sampai sekarang lah lebat macam ni. Kalau nak tahu kita boleh tengok suasana lebat tu. Okay. Ni off wiper je, tengok macam mana. Okay lah, ini keadaan terkujuh di Kuantan.